Bukit mereka tahu dia apa-apa kita ambil. Nasi tikus. Boleh tak ada? Mau? Macam susah ya. Gemek ini ni, pakai tangan dah. Tangan? Kan di sini kan? Susu makan. Makan. Mungkin dah kita workshop eh? Workshop eh? Workshop dah. Ger, tak makan? Tak, biaya belum. Ini kan? Tidaknya dah semua kena. Jamah je dah. Makan, Pak. Bukan sedap. Sedap lah. Ini ayam goreng kunyit baru. Ya, beli-beli. Apa? Makan kena ambas. Tadi nak pergi. Tengok tu. Ayam goreng kunyit baru. Ada. Emben keluar je rasa saya.